Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton yang dirahmati Allah, Alhamdulillah kita sudah berada pada 10 malam yang terakhir di bulan Ramadan. Salah satu daripada keistimewaan bulan Ramadan ini iaitu Allah Subhanahu Wa Taala menyediakan kita satu malam yang lebih baik daripada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umur dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sidang penonton, sidang pendengar yang dirahmati Allah, kita sekarang berada pada 10 malam yang terakhir di bulan Ramadan. Ramadan menjadi mulia kerana terdapat di dalamnya satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan, iaitu yang kita kenal dengan nama Malam Lailatul Qadar. Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan dalam kitab suci Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Ya, sesungguhnya kami, yakni Allah, telah menurunkan Al-Quran pada malam Al-Qadar. Tahukah kamu apakah itu malam Al-Qadar? Malam Al-Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Persoalannya, bilakah terjadinya malam Al-Qadar tersebut? Para ulama bersepakat bahawa dia terjadi pada malam-malam ganjil pada 10 malam yang terakhir. Mungkinkah itu dia terjadi pada malam 21? Mungkinkah dia terjadi pada malam 22? Atau malam 23? Atau malam 25? Atau malam 27 dan seterusnya malam 29? Hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang tahu. Dan kita seharusnya lagi usaha kita pada 10 malam yang terakhir. Apakah yang contoh-contoh yang pernah diberikan Rasulullah pada 10 malam terakhir? Rasulullah SAW melipat gandakan lagi kebaikannya, seperti mana yang disabdakan oleh Nabi seperti mana yang digambarkan di dalam hadis Rasulullah SAW, kana ajwadu minar rihil mursalah. Sesungguhnya Rasulullah SAW ajwada bil khair, lebih banyak membuat kebaikan seperti angin yang berhembus. Rasulullah SAW menyingsingkan lengannya pada 10 malam yang terakhir, dihamparkan tikar sembahyangnya, menghadapkan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mengikat seluarnya, iaitu tidak bercampur dengan ahli keluarganya, dan banyak beriktikaf di masjid. Cuma persoalannya, mungkin ditanya oleh para jemaah, bagaimana kita nak beriktikaf sedangkan masjid-masjid kita ditutup? Bawakan semangat masjid itu di dalam rumah kita. Banyakkan tawajuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bimbing ahli keluarga kita untuk bersama-sama di tikar sembahyang, bertarawih bersama-sama, dan seterusnya, membaca Al-Quran dan juga berzikirullah, dan lakukan perkara-perkara yang berbentuk kebaikan. Menyiapkan makanan bagi berbuka, dan kalau boleh kita menyumbangkan bagi keluarga yang terdekat di antara kita. Jadi ini semua kebaikan dan demi kebaikan. Sifat kepedulian kita yang menambahkan lagi nilai dan harga ibadah kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bagaimana kita ingin mengetahui bahawa Lailatul Qadar itu turun pada malam-malam yang tertentu? Rasulullah pernah menggambarkan bahawa ketenangan dan kedamaian akan dirasakan oleh setiap orang yang berjumpa dengan malam tersebut. Dan orang bertanya lagi, Ustaz, pernah tak kita ini semua bertemu dengan Al-Qadar? Jawapannya, semua orang pernah bertemu dengan Al-Qadar, tetapi tak semua orang yang mendapatkan malam Lailatul Qadar. Pada malam tersebut banyak malaikat-malaikat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan bagi mereka yang mendapat keberuntungan hingga ke akhir hayatnya, inilah malam-malam mustajabah. Janganlah Rasulullah SAW menghamparkan tikar sembahyangnya, kita menggulungkan tikar sembahyang kita pada 10 malam terakhir, kerana terlalu disibukkan dengan persiapan hari raya. Hari raya itu baik, tapi mendapatkan malam Lailatul Qadar dan memburunya jauh lebih baik. Sehingga kata Nabi SAW, yang mana Rasulullah pernah berpesan, burulah Lailatul Qadar ni pada 10 malam yang terakhir. Bersungguh-sungguhlah, kerana malam ini boleh mampu merubah kehidupan kita pada hari ini dan pada masa yang akan datang. Bagi siapa yang hajat-hajatnya berat, dikabul. Bagi siapa yang sedang susah, disenangkan Allah. Bagi siapa yang mendapatkan, siapa yang sempit, dilapangkan rezekinya.
Bagi siapa yang sedang dalam keadaan bersedia, dihiburkan hatinya. Dan ini dah akan berubah tingkah lakunya daripada yang kurang baik kepada yang lebih baik. Dan inilah sesuatu perkara yang luar biasa yang akan terjadi bagi siapa yang mendapatkan malam yang mulia ini. Oleh kerana itu, para jemaah yang saya hormati sekalian, marilah kita mengambil langkah, marilah kita mengorak langkah dengan merancang ibadah kita pada semester akhir ini. Mudah-mudahan ya, kita dapat bertemu dengan malam yang bernilai tersebut. Diibaratkan seperti orang yang berlari 10 pusingan. Contohnya seperti orang yang berlari pada 10 pusingan, tuan-tuan. Kalau kita berada pada 3 pusingan yang terakhir, apa yang kita lakukan? Bukan kita memperlahankan larian kita, bahkan memecutkan lagi larian kita dengan bersungguh-sungguh. Dan ini akan memberikan nilai tambah kepada apa yang kita lakukan pada malam-malam terakhir pada bulan Ramadan ini. Jemaah yang saya hormati sekalian, janganlah sampai kita meninggalkan Ramadan dengan kita tidak mendapatkan kelebihan atau kemuliaan serta ganjaran yang bernilai yang Allah sediakan untuk kita. Janganlah Ramadan ini berlalu seperti tahun-tahun yang sebelumnya, yang kita akan menyesal jika sekiranya kita tidak dapat melakukan yang terbaik dalam ibadah kita. Ayuh, marilah kita mengorak langkah. Ayuh, marilah kita terus bersemangat selesaikan ibadah ini dengan sebaik-baiknya. Isikan dengan nilai-nilai ibadah yang mampu kita kerjakan dan kita lakukan. Mudah-mudahan Lailatul Qadar yang kita harap-harapkan ini, Allah Subhanahu wa taala mengurniakan kita pada tahun ini dan juga kepada diri kita dan ahli keluarga kita, dan ini menjadi Ramadan yang terbaik dan ibadah yang terbaik yang pernah kita persembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekian dari saya, wabillahi taufiq wal hidayah, biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.